Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada pengacara-pengacara majlis Yang Berhormat Mulya Tuan Seri Biai Raja Siasa Kerajaan Negeri, Yang Berhormat Datuk Nara Setia, Gawai Pegawai Kewangan Negeri, Yang Berhormat Haji Syamudin bin Abdul Karim, Yang Muhammad Ali Ali Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Yang Muhammad Ali Ali Parlimen Ali Ali Dewan Rakyat Negeri Terengganu Yang bahagia Datuk Tun Ahmad Faisal bin Tun Abdul Razak Yang bahagia, Ustaz Muhammad Ustaz Mamak Fadli Rami Rahmi bin Zulkifli Timbalan Pengurusi Jatuhan Kuasa Mengenang Belia Sukan dan NGO Negeri yang berusaha Cik Ahmad Syarizal bin Yahya, pengarah Majlis Sukan Negeri Terengganu. Semua ketua-ketua jabatan, ahli-ahli jabatan kuasa, pengurus Majlis Sukan Negeri Terengganu. Presiden-presiden Persatuan Sukan Negeri Terengganu. Pengurus pasukan, para jurulatih dan atlet sukma Negeri Terengganu. Warga sukan serta hadirin dan hadirat sekalian. Alhamdulillah kita dapat berkumpul pada petang yang berbahagia ini. Tak suka siapa penuh begini semua kita. Daripada sini pun kita dapat lihat betapa semangatnya. Semangat yang ada di dalam diri yang terutamanya ialah para atlet Sukma. Yang sangat luar biasa pada hari ini. Tahniah kepada Yang Muhammad Esko dan Timbalan Esko yang telah bersama dengan Majlis Sukan Negeri Tengganu menganjurkan program kita pada hari ini sebagai suatu langkah dan komitmen yang sangat serius daripada kita semua bahawa tahun ini adalah tahun kita akan berusaha dengan bersungguh-sungguh untuk merampas kembali kejuaraan Sukma. Boleh atau tidak? Matlamat kita jelas, apa yang tinggal sekarang ini ialah cabaran di hadapan kita. Sebelum pada hari ini, kita pernah menjadi juara. Negeri Selangor pernah menjadi juara 9 kali. Terengganu 5 kali. Yang terakhir kita menjadi juara ialah pada tahun 2018. Sarawak, negeri tuan rumah yang kita nak pergi berlawan bertanding pada kali ini tiga kali menjadi juara. Wilayah persekutuan dua kali. Dan Johor yang merampas kejuaraan daripada kita pada dua tahun lepas baru sekali tu baru jadi juara. Apa yang saya nak sebut ialah kita jangan menganggap kita kerdil. Semasa bertanding selepas kita berusaha, kita berlatih. Siapa sakit orang, siapa tersedera. Bila sampai waktu dan ketikanya untuk kita menunjukkan siapa diri kita sebenarnya. Kita tidak boleh merasa diri kita lemah dibandingkan dengan pasukan-pasukan yang lain dari negeri yang lain. Kita bukan main-main untuk mengejar merampas kej kembali kejuaraan Sukma. Betul atau tidak? Para atlet sekalian, saya pernah sebut ketika saya melepaskan pasukan bola untuk bertanding di, pelawanan di akhir. Saya tak ingat mungkin dua tahun atau tiga tahun yang lalu. Suatu kisah yang berlaku kepada pasukan kriket India. Kita ada pemain kriket sini tak? Lah. Siapa main kriket kat tangan? Mana? Oh ni, tengah ni kriket. Dia tahulah cerita ni. Pasukan kriket India pada tahun dia masuk Piala Dunia kalau bola Piala Dunia tu paling paling besar sekali lah. Kriket yang paling besar sekali ialah World Series, World Cup untuk kriket. Dia pernah masuk tahun 75 masuk akhir nombor ngusuk sekali. Tahun 79 dia masuk nombor ngusuk juga. Tahun 83 dia masuk sekali lagi pasukan India. Bobo boleh lepas je, boleh masuk keperlawanan hak kupu ramah tu. Perlawanan akhir. Ini bukan akhir final ni. Tapi sekumpulan yang boleh masuk Piala Dunia. 83. Masa dia masuk, dia nak pergi daripada India, nak pergi ke England. Berlawan di England pada masa waktu itu. Dia beli tiket pergi. Dan dia beli siap-siap dah tiket balik selepas perlawanan perekat kumpulan yang pertama. Macam bola lah. Perlawanan perekat kumpulan. Lepas tu baru pergilah. Suku akhir. Separuh akhir. Akhir. Tengok jadual. Pasukan India tengok jadual. Dia beli siap-siap tiket nak balik. Selepas pusingan perekat kumpulan. Sebab dia tahu dah. Pasukan lain, pasukan hebat, West Indies, pasukan Pakistan, pasukan New Zealand, pasukan England, semua tu hebat-hebat belaka. Star. Star belaka. Dia tak ada pun star. Dan orang yang buat pengiraan, kemungkinan pasukan India boleh masuk final, adalah 66-1. Bukan 50-50. Satu je kemungkinan daripada 66 tu. Hampir mustahil lah bila masuk final. Tapi dia berlawan. Perlawanan pertama dia kata silap lawan West Indies. Yang menjadi juara sebelum ini. West Indies ni kuat pasukan kriket. Tiba-tiba pasal -tiba berlawan yang mula-mula ni naik semangat pelik. Dia menang lawan West Indies. Sekali tu tak pernah berlaku West Indies kalah dengan India. Semangat dia naik. Mari bertemu pasukan yang berikutnya kalah pasukan India. Semangat turun semula. Semasa dia menang lawan West Indies, wartawan di England pada waktu itu tahun 1983 pergi interview pasukan India buat main-main kepada pasukan India. Pasukan kriket India. Mu menang ni nasib lah. Mu tak ada star players. Pasukan dok macam-macam. Bila nak balik, Sehingga nak pergi main tempat perlawanan utama pun nak pergi, tengok padang tu dia main-main tak boleh tak boleh balik. Pergi main tempat lain. Pergi berlatih tempat lain. Tetapi mereka dalam tempoh perlawanan yang singkat itu menyusun strategi pelbagai strategi tidak lemah semangat mendapat panggilan telefon daripada presiden negara mereka mereka bangkit pasukan yang tak pernah dalam sejarah perlawanan kriket dunia sehingga sampai ke peringkat akhir. Orang semua terkejut. Tekik hak beli dah tu terpaksa kanser. Tak jadi balik. Sehinggalah masuk perlawanan akhir bertemu, ke, saya tak ingat sama ada England ataupun bertemu dengan West Indies. Dengan penuh semangat, dipendekkan cerita, India menang lawan di perlawanan akhir dan menjadi juara dunia pertama kali dalam sejarah India. Sedangkan semasa mereka sampai ke England untuk bertanding dalam kriket pada tahun 83 itu, orang tahu belaka, ni hak kumpulan musuh sekali, boleh masuk, boleh pergi masuk World Cup pun. Macam macam kata pelik dah. Buat buat bazir je mari tapi mereka bangkit dan menjadi juara mengalahkan juara-juara sebelum ini seperti England, Pakistan dan West Indies. Apa yang saya nak sebut kepada semua? Tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak yang menjadi atlet sukma. Kita bukan pasukan tercorot dalam negara kita ini. Kita bukan pasukan yang mengusut sekali, tidak kita adalah pasukan yang pernah menjadi juara. Ramai di kalangan kita yang pernah mendapat pingat emas, mendapat pingat perak dan gangsa. Ya, pasukan lawan, mereka buat macam-macam, mereka ada keuangan, mereka pergi berlatih luar negara. Tapi ingatkah tidak kita salah seorang yang menang dalam weightlifting di, di Olimpik yang berasal daripada Filipina. Dia pergi berlatih mana? Dia bukan berlatih di world class gym. Tempat berlatih yang bertaraf antarabangsa di Europe tak? Dia pergi berlatih mana di Negeri Sembilan ke Melaka kalau tak silap saya? Belakang rumah orang saja. Itu bukan penentu. Yang penentunya ialah kita semua yakin bahawa kita boleh, kita mampu, tidak lemah semangat dan saya percaya bahawa atlet-atlet yang ada pada hari ini Selepas berhempah pulas 500 hari Berusaha Tinggal saat akhir Jangan sekali-kali lemah semangat Berdirilah dan bertanding Dengan rasa yang cukup yakin Dengan kekuatan kita sendiri Insya Allah Semua bapak-bapak angkat Jabatan-jabatan angkat Yang akan bersama dengan tuan-tuan Para atlet sekalian ini akan memberikan sokongan moral dan apa jua sokongan yang diperlukan oleh para atlet kita ni. Kita boleh panggil Datuk Azizul sini bagi syarah kepada tuan-tuan bagaimana nak sampai supaya boleh sampai ke Olimpik. Kita boleh panggil juara dunia mana-mana dalam acara mahupun sekalipun mari sini bagi syarahan bagi semangat kepada tuan-tuan. Anak-anak yang bertanding para atlet sekalian. Tetapi akhirnya yang akan berdiri dalam gelanggang, yang akan berada di padang adalah para atlet itu, itu sendiri dan tidak lagi orang yang akan memberi motivasi ini. Semua para atlet akan berdiri keseorangan pada waktu itu. Ingatlah akan tujuan kita sampai ke Sarawak. Di pelbagai bandar di Sarawak ini. Jauh daripada kampung halaman kita. Tapi ini merupakan satu perjalanan kita sahaja. Kerana tidak sukma bukan bukan mainan tuan-tuan yang sebenarnya para atlet sekalian. Kerana objektif para atlet sekalian bukan sukma. Sukma itu adalah salah satu objektif yang terdekat. Para atlet sekalian hendaklah mempunyai suatu sasaran yang jauh daripada itu nak pergi ke peringkat antarabangsa, nak pergi ke sukan C, nak pergi ke sukan Asia, nak pergi sampai ke Olimpik. Mustahil atau tidak? Bapa seorang baru jawab tak mustahil. Mustahil atau tidak? Kalau dua orang daripada rakyat daripada negeri Tengganu yang badannya bukan sado macam Mak Saleh boleh sampai ke Olimpik pada bulan Ogos ini, tidak mustahil ada di kalangan ramai-ramai yang pada hari ini yang tidak lemah semangat akan terus bertarung dalam suatu perjalanan untuk sampai ke Olimpik. Insya Allah. Karena itu gunakanlah ruang waktu yang sebaik-baiknya dalam sukma pada kali ini untuk membuktikan keupayaan para atlet-atlet sekalian. Ia ya, dalam perlawanan yang melalui pelbagai peringkat bila sampai di Sarawak nanti akan bertemu Allah silap Allah strategi tak kena selagi tidak sampai ke garisan penamat perlawanan kita jangan lemah semangat dan jangan rasa tewas saya percaya saya masuk tadi saya tengok jiwa-jiwa anak-anak muda yang akan bertanding Bukan sahaja mewakili diri masing-masing. Bahkan mewakili negeri Terengganu. Mewakili ne keluarga mereka, ibu ayah mereka. Yang juga menaruh harapan yang sama. Untuk melakukan perubahan kepada keluarga mereka. Karena itu, para atlet-atlet sekalian. Marilah sama-sama kita berusaha. Para atlet berusaha dengan cara atlet. Kami yang diberi amanah kepimpinan. Bersama dengan bapa-bapa angkat akan melakukan setakat yang kami mampu untuk memberikan dorongan kepada semua. InsyaAllah pada hari terakhir, sukma. Kita mahu kita capai sasaran berapa tadi ya Muhammad? 75. 75, sekurang-kurangnya 75 pingat emas dan kita merampas kembali kejuaraan sukma. Boleh atau tidak? InsyaAllah. Saya rasa sekadar itu sajalah saya nak sebut kepada semua. Terima kasih lagi kepada semua papa-papa angkat, kepada ketua-ketua jabatan, kepada majlis sukan, kepada semua. Kita kejayaan tuan-tuan adalah kejayaan kami semua. Kejayaan negeri yang juga akan menjadi kejayaan negara sekiranya perjalanan tuan-tuan para atlet itu bukan sampai ke sukma sahaja bahkan sampai ke peringkat olimpik. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.